welcome back to my channel. Ya, tibalah masa untuk saya buat kopi. Tada! Okay, hari ni saya nak pakai biji kopi ni, Starbucks Toraja. Nampak tak? Okay, saya buat review sikit lah. Toraja ni, dia salah satu tempat dekat Indonesia yang produce kopi Arabica. Toraja ni terletak di sebelah selatan Pulau Sulawesi. Kopi Toraja ni dia famous lah. Dia one of famous coffee, Indonesian coffee yang diorang export ke luar negara. Rasa biji kopi Toraja ni, dia more to bitter tau. More to bitter, lepas tu ada rasa berempah sikit, rasa cinnamon sikit. Dia less masam. To be honest lah, this is not my preference sebab saya suka kopi yang ada banyak rasa masam. Masam kopi ni, dia bukan masam macam lemon ke lemon nipis ke, tak. Dia rasa masam-masam cherry tau. Masam-masam manis jugalah sebenarnya. Masam buah macam tu kan. So hari ni saya nak share satu resepi yang menarik dan senang untuk dibuat, iaitu Shakerato. Okay, Shakerato ni dia from Italy. Dia Italian coffee recipe yang korang prepare pakai espresso, ice, sweetener. Lepas tu korang shake. Okay, nak tengok macam mana saya buat. Jom, kita prepare espresso dulu. Espresso 60 ml. Okay, ni sweetener tadi. So, letak sikit je. Dalam banyak ni. Pakai sukatan ni. Okay. Tak sikit. Tu espresso tadi. Tuang. Lepas tu pakai ni. Mocktail shaker. Shake. Shake sampai ais dia hilang. Ni exercise juga kan. Tengok. Sejuk. One eternity later. Tu ambil gelas korang yang paling fancy. Saya tak ada gelas fancy, saya pakai cup. Boleh lah kan? Enjoy. So nice. Okay, so sajalah daripada saya. Korang cubalah resipi ni senang je. Until next video. Bye. Shakerato.